Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya akan tunjukkan cara untuk menggunakan multimeter. Kebiasaan multimeter ni ada dua jenis. Satu jenis analog yang ada jarum ni kita panggil jenis analog. Satu lagi yang jenis digital. Di digital ni dia paparkan nombor lah. Jenis digital. Alright. Kenapa kita panggil dia multimeter? Sebab dalam satu unit meter ni kita boleh ukur voltage AC, kita boleh ukur voltage DC, kita boleh ukur resistance dan kita boleh ukur arus. Alright. So kebiasaan kita akan guna untuk ukur resistance dengan voltage lah untuk multimeter ni. Yang bawah ni ada label ohm. Ini untuk resistance. Darab 1, darab 10, darab 100, darab 1K. Lepas tu skala ataupun skill mana yang kita nak baca adalah skill yang kita nak baca ni, skill ni 0 sehingga infinity. Ini label ohm, ni label ohm. So skill yang atas. Right, so kalau kita letak pada darab 1, so nilai yang kita dapat atas ni kita akan darab dengan 1. Sekiranya kita ubah julat darab 10, so nilai yang atas kita dapat tadi kita akan darab dengan 10. Kita akan darab dengan 10. Sebagai contoh, meter menunjukkan bacaan 50. Meter menunjukkan bacaan 50. Kita pergi pada 50. So kita punya julat darab dengan 10. So 50 darab 10 jadi 500 ohm. Itu cara dia. Atau kita ubah julat ke 100. Meter pergi pada, contohnya meter pergi pada 30. Meter pergi pada 30 ohm. Meter pergi pada 30 dan kita punya julat pada 100. So 100 darab dengan 30 jadi 3000 ohm. Itu cara bacaan dia. 100 darab dengan julat kat situ 30. So 100 darab 30 jadi 3000 ohm. Alright. Ataupun kita ubah pada darab 1K. Kita ubah julat pada 1K. Meter pergi pada meter pada 2. Meter pergi pada 2. So 1K darab dengan 2. So dia akan jadi nilai rintangan adalah 2K. 1K darab dengan 2 dia akan jadi 2K lah. So nilai rintangan kita adalah 2K. 2 kilo ohm. Alright, boleh. Satu lagi, setiap kali kita tukar julat, setiap kali kita ubah julat ni daripada darab 1, darab 10, darab 100 ataupun darab 1K, kita kena ubah, kita kena set meter. Nak set meter, sini tempat set meter. Sini tempat set meter. Kita ubah supaya dia ke meter ataupun jarum meter ni pergi pada 0. Dia pergi pada 0. So contohnya saya shortkan probe merah dengan probe hitam. So darab dengan first darab 1. So meter tak sampai kosong. Meter lebih pada kosong. So kita set pada kosong, turunkan sikit, adjust dia. Kita adjust kosong. Tune. Tapi bila kita tukar julat,
kita ubah pada darab 10, meter tadi dah lain, dia akan terlebih. Okey, jarum tu akan terlebih, so kita set balik, turunkan meter dia. Okey, turunkan balik. Alright, okey, cun. Okey, dan apabila kita ubah lagi darab 100, dia akan, meternya akan lari lagi. Okey, bacaan dia akan lari, so kita set lagi balik sekali. Okey, cun. So tip dia, setiap kali kita ubah julat ni, kita kena ubah adjust dia. Okey, adjust dia punya jarum. Okey, ini adjust 0 jarum. Okey, kita boleh adjust jarum. Right, darab 10, setkan jarum pada 0. Alright. Okey, nilai perintah 300 ohm. Kaki dia tak ada polariti. Okey, julat 10, kita akan baca jarum pada 30. So 10 darab 30, kita akan dapat 300 ohm. Okey, so perintah kita tadi, nilai dia adalah 300 ohm lah. Okey, perintah 300 ohm. Okey, sekiranya kita ubah julat ni, kita ubah contohnya darab 100, dan sekiranya kita tak adjust 0 jarum, so jarum tu dia tak pergi pada 3, nilai bacaan kita tak tepat. So kita akan set balik kita punya jarum. Okey, calibrate kita punya jarum. Okey, 0. Fokus. Okey, hangam 3. Okey, 3 darab dengan julat 100, so jadi 300 ohm lah. Okey, so untuk baca nilai rintangan, ambil julat yang atas. Julat atas darab dengan skala ataupun jelat bawah ni, berapa yang kita setkan. Right, boleh. Itu untuk rintangan ataupun untuk resisten. Akhirnya kita menggunakan multimeter digital, kita just sambung sahaja kabel. Okey, positif negatif, letak je pada kaki perintang tadi, dia tak perintang tak ada polariti, so letak je. So terus kita setkan pada nilai ohm, julat dia pada ohm. So kita akan terus dapat bacaan rintangan 300, 302, lebih kurang lah, plus minus 300 ohm. Alright, so itu kelebihan digital multimeter. So kita terus dapat bacaan. Sekian saja video untuk kali ini. Diharap dengan adanya video ini dapat membantu kerja-kerja pemasangan pendawai yang datang. Sekian, terima kasih. Untuk ujian penebatan, kita nak bacaan kita adalah infinity.